What? Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, Rabbi, ya Tuhan. Tak down sekejap. Ya Rasulullah. What? Dah tak ada, dah tak ada apa-apa. Minyak, guys. The heck? Maniak begitu je. Ya Allah, kesilapan eh, guys. Aduh, kerana satu kesilapan kena kena bombo. Woi. Woi. Gimmicknya, guys. What? No! Suara. Hey, semua cakap apa baca komen. Ya, dengan KCC kongsikan cerita cinta bersama DJ anda, DJ Sodi. Aku rasa kau kena main Lancelot mid tadi. Aduh. Okey, okey, okey. Cikgu untuk kau, cikgu. Aku rasa macam itulah. Apa yang kau rasa ni sama macam apa yang aku rasa. Okay guys, ni cikunya eh. Ni nak cibai ni, cibai. Nani? Korang nak cibi main ke? Nak cibi main, saya panggil cibi ni. Hello guys. Dah, dah. Let's do this. Nope. Bos, saya hidup lah guys. Nampak lah guys. Why are you running? Why are you Bang. Pernah kahwin lah. Alright, okay guys eh. Nampak guys eh. Ni semua disebabkan saya kat sebelah, saya pegang pisau. Nampak guys eh. Saya memang, saya dah cakap, tak ada orang berani main ID saya. Sebab ID ni memang keras. Enemy-nya keras. Okay. Kan? Kalau enemy tak keras, tak mungkin lah kan. Cipi top global kot. Hai, malas lah guys. Nak cakap. So, saya akan bermain dengan pihak. Hello! Mantap. Apa yang main dia ni? Apa ya? Apa yang main dia ni? Sorry. Tadi aku fokus gila tadi. Aku nasib baik okey tadi. Okey aku main dengan slot? Menang dong. Nasib baik. Hai, hai, pihak. Lajunya gameplaymu. Nah, aku main sendiri. Okey, aku main sendiri. Ya Allah, mana datang aku jokinya? Bila, okey? Ya Allah, aku, kalau aku tahu, aku buka main tadi. Kau tak akan pustawa ni. What? Ya. Aku kat JB. Aku kat JB. Aku main ni siapa? Ya Allah, siapa yang boleh ganti aku ni pihak? Cakap aku. Tak ada orang boleh ganti. Apa kena ni tu eh? Jagulah diri. Thank you. Wandi. Wandi. Ini rancu aku jago guys ya. Yo. Oi. Mana cakap eh? Apa aja aku kembali sekali. Aku main lagi sekali. Buktikan ya. Aku dia. Aduh, kenapa dia tak percaya guys? Dengar boleh percaya ya. Jangan. Aduh, ya. Inilah aku sabut sini ni. Boleh. Support je aku. Aku tipu buat apa, pihak? Aku tipu buat apa? Cuba cakap aku. Apa kau dapat? Tadi dia bukan Ddyhd yang main tadi. Bukan Ddyhd lah main tadi. Sumpah, weh. Bersumpah, cok, member. Betul lah, pihak, aku main . Diorang ambil 10 pun hero counter aku ni. Aku boleh fight, pihak. Wah, fighter. Wah, bukan lover. Haa, lawan. Tak faham betul diorang ni. Takkanlah. Aduh, aku record, nampak. Haa, nampak. Merusak kau Ddyhd.
Haa, tu. Hello there. Mantai dah, Didi. Bunguk lah. Didi, first slot. Tolong. Oh, dia main dia gini lah, Didi. Alah, Didi feeder. Didi mengacau. Habislah kau. Sakitnya. Dia mau main tinggi mengacau. Habislah si Didi. Tak senang lah kau, Didi. Sumpah. Betul-betul. Anak ikan betul. Didi kacau ni. Kacau dia jadi. Nice lah. Hah, nampak tak? Nampak tak? Nampak tak, Pihak? Nampak tak, Pihak? Jago. Aduh, dah cakap lah, Pihak. Ya. Pihak ni. Ay. What's up? Akit dia tu, Pihak. Oh, mantap lah. Bang. Malah, sekejap, Pihak. Sakit setan. Hey! Sakit! Bungok betul lah. Aduh, lasik sekejap dia punya ni. Nope. Ketuat betul lah. Sekejap guys eh. The real ketuat guys eh. Enemy spotted. Jago, mantap. Why are you running? Why are you running? Baiklah, Pihak. Buat dancer, Pihak. Wah, nope. Sakitnya. Tidak. Mem-mem di atas. Go, go, Didi. Nampak tu. Nampak tak tu, boy? Mani, yo, yo, yo. Sakit kan, sakit kan. Saya punya Lancelot. Go, go, go! I'm coming! What? Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Tuhan. Tak down sekejap. Ya Rasulullah. What? Dah tak ada, dah tak ada apa-apa, Pihak. Minyak, guys. The heck? Minyak begitu je. Ya Allah, kesilapan eh, guys. Aduh, dia kerana satu kesilapan kan dia kena bombo je. Woi! Gimmicksnya, guys! What? Tolong! Bapak sakit. Shut down dia, Pihak. Shut down, baiklah, Pihak. Baiklah. Gimmicksnya. Gigi dia memang anak setan je. Bang. Habis terus memang anjing. Go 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 go. Eh, go je, go je, go je. Go je, one, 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 one. Boleh lagi ya ni, boleh Allah lagi, boleh lagi. Allahu Rabbi ya Tuhan. Wah! Wah! Boleh tu, Pihak, Pihak, boleh tu, Pihak. Baik, Pihak.
Nope. Hey, itu lah, itu lah, itu lah. Baiklah. Baiklah. Inilah masanya mandi. Baiklah mandi. Mantaplah Didi. Mendak tu kita ni, mendak tu kita ni. Inilah masanya, inilah masanya. Tarik! Setan! Sakitnya. Aduh, sakitnya. Ay. Dia main di belakang ni. Ambil kau. Tak bos. Ambil. Hey, jom, jom, balik satu orang. Boleh tak pihak? Alamak, kalahkan kita. Jadi cepat, jadi cepat, jadi cepat. Kau balik. Gelang bodoh. Oh my god. Boleh di, boleh di. Jago, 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 jago. Nampak tak? Lancelot. Lancelot. Jago lah. Boleh, boleh. Menang, cok. Aku bilang, cok. Lancelotnya. Ai. Lah. Tapi bukan apa bilang video kita itu. Ha. Malah nak cakap. Lajunya Lancelot tu. Aku dah cakap ya. Comeback pula, comeback tu. Gila kan? Ha. Gila lah Didi. Betul lah siapa yang bilang begitu pun. Siapa yang cakap Cibi? Cibi kat tengah photoshoot ke apa benda tu? Aku tak tahu apa benda dia orang buat kat luar ni. Seram lah. Thank you.